Pertama, perlu bantuan ke Menteri Kewangan? Sian ya. Semua keputusan yang dibuat adalah secara kolektif dalam Majlis Keselamatan Negara. Itu yang pertama. Sebelum keputusan yang dibuat oleh Majlis Keselamatan Negara, bro, semua kementerian akan membentangkan pintu depan, pintu belakang. Dengarlah. Ya. Salam dengarlah. Pintu depan. Salam. Ada yang bro buka kata, pintu depan, pintu belakang. Bro kata. Salam. Sebelum, sebelum MKN membuat keputusan, setiap kementerian dipanggil untuk membentangkan positive list dan juga negative list. Dan akhirnya setelah mendengar semua pandangan sama ada daripada sektor kesihatan, sektor ekonomi, MKN akan menentukan yang mana positif dan yang mana negatif. Peranan MITI hanya untuk coordinate supaya senarai yang telah diputuskan sebagai positive list dibenarkan untuk beroperasi, kerana pada ketika ini MITI mempunyai sistem yang bersepadu dengan penyelarasan semua kementerian dan agensi supaya ada satu one stop center untuk menentukan mana sektor dan subsektor yang boleh beroperasi hasil daripada keputusan yang dibuat oleh MKN. Itu yang pertama. Okey, saya nak ucapkan terima kasih kerana dulu, sekarang ini yang bersalah bukan saja MITI. Dengar dulu, seluruh kabinet yang bersalah, seluruh Mai. Ini kenyataan resmi daripada Ketua Pengarah Kesihatan. Tuan Speaker, yang menyatakan siapa boleh baca macam itu? Apa dia? You ingat apa ni? Kalau you nak baca, baca dah. Sebab saya nak tunjuk buku kepada you macam ni ke? Nak baca, baca. You tak faham. Don't be silly. Sebab don't be silly. This is the stupid. Kalau nak jawab, you jawab betul. Understand. Possible. Jawab. Ya Mama, salam Pucung. Ya Mama, salam Pucung. Salam. Salam. Tolonglah. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan jelas bahawa 69% adalah sporadik dan hanya 31% timbul daripada clusters. Maka saya nak bagi lagi satu fakta. Tak nampak. Lihat tak nampak ni. Satu pembuatan. Tak nampak lah. Ingat. Daripada. Ini dewan tau. Ini bukan bilik hotel. Tadi. Kata. Tolong diam lah. Dengan prediction. Ya. Yang bermak. Yang bermak. Salam. Salam. Tak apalah. Bagi. Beri peluang kepada menteri. Yang bermak. Silakan. Gombak, tolong baca. Kabur, tak nampak. Kabur. Tolong baca. Ini tak apa, nanti kalau boleh Yang Berhormat edarkan boleh, semua tu boleh pada pihak mengkaji. Sebab kabur lah, speaker kabur. Macam video, kabur. Nak tunjuk daripada satu. Kena forensic check lah, kena forensic check. 1 Jun hingga 23 Julai. Ini data CPRC daripada Kementerian Kesihatan yang membuktikan dalam tempoh yang berkenaan ada 408,134 kes. Ada 1,203 pagum lantik gombak pelantikan menteri. Dengarlah. Berah dulu sana. Jadi tanya soalan. 35,000. Yang Berhormat Menteri bagi dan penjelasan tapi tak nak dengar. 35,968 kes baru daripada 408,134 hanya 8.8% sahaja daripada kes yang berlaku dalam tempoh yang berkenaan. Saya boleh bagi lagi sampling, Datuk Speaker, sama ada harian, mingguan ataupun bulanan. Menteri, yang membuktikan Menteri jangan menegakkan benang yang basah. Menteri, rakyat di luar tahu. Tolonglah Yang Berhormat. Janganlah macam ni Yang Berhormat. Tegaskan sekali lagi, Datuk Speaker, nak bentangkan hujah, apatah lagi datang pada ketua pembangkang. Ini bukan ketua ranting. Ini kononnya bakal Perdana Menteri. Bentangkanlah fakta, bentangkanlah bukti. Janganlah merapu. Ceramah ini
dengarkan ceramah. Speaker, mana Yang Berhormat Pago? Speaker, where is Pago? Kalau Pago tak berminat, letak jawatan. Betul. Jangan merapu. Syalam. Indrimenti, turun kelam, tengok. Speaker, beri saya sedikit jalan. Yang Berhormat Menteri, sebagai bekas timbalan menteri, hebat menteri sulah kanan TPM. Sikit saja. Masih tinggal lagi 20 minit saja. Menteri Miti tadi, speaker, sangat menyelewengkan dewan ini. Yeah. Kerana yang dimaksudkan itu sama ada kes-kes dalam factory dan industri itu tergantung kepada tarikh, tergantung pada epic week, dan dia hanya menyebut satu snapshot of an event. Yeah. Tetapi sebenarnya factory dan industri adalah culprit antara yang terbesar dan bercanggah dengan apa ini yang perkara yang perlu tadi. Menteri kena faham. Cukup. Yang Berhormatlah Menteri, tolong sambung. Kalau Tuan Speaker, saya nak jelaskan di sini karena Menteri Miti nampak emo tadi. Yang Berhormat PD, yang saya sebut Menteri Kewangan dengar betul-betul ya. Saya tak bagi fakta lain selain daripada yang Ketua Pengarah Kesihatan berikan. Okey, terima kasih. Janganlah panik tak tahu arah. Ada buat salah besar tu yang jadi panik macam tu. Okey. Yang Berhormat Pak Dixon, mungkin saya gombak betul. Perkembangan tak betul. Pencerahan yang lebih kritikal. Menteri duduk sebelah kanan TPM. Yang lebih kritikal ialah kes